Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah pula berangkat menunaikan solat sunat Aidil Adha di Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong Shah Alam. Turut berangkat Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nora Shikin. Solat sunat Aidil Adha diimamkan Pegawai Hal Ehwal Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, Sheikh Abdul Karim Omar Al-Maki. Selesai solat, baginda dan permaisuri berkenan bersarapan pagi bersama tetamu kenamaan sebelum berangkat pulang. 25 ekor lembu termasuk seekor sumbangan kerajaan negeri dikorbankan dalam ibadah korban di perkarangan masjid.